Hai, kembali lagi dalam tutorial bersama Delyva. Okay, so hari ini kita nak buat tentang bagaimana pula integrasi ataupun integration dengan Woocommerce platform. Okay, bagi pelanggan ataupun businesses yang mempunyai platform Woocommerce, pasti anda tertanya-tanya bagaimana untuk kami melakukan integration dengan Woocommerce. So, basically apa you perlu buat adalah you kena ada Woocommerce platform. Okay, ini adalah contoh Woocommerce ya. So, saya menggunakan kedai Mak Dispatch punya Woocommerce dan juga platform DelyvaNow. Okay, so basically you kena ada platform Woocommerce dan juga account DelyvaNow. So, saya ada dua, Woocommerce dan juga DelyvaNow. Okay, apa yang anda perlu buat adalah pertama sekali pergi ke bahagian plugin di Woocommerce. Okay, nampak tak ini? And then anda perlu search DelyvaX. Okay, so kat sini dah ada DelyvaX. Kalau anda nampak kat sini, kita dah aktifkan DelyvaX punya apa orang panggil? Punya integration. So, apa yang anda perlu buat bagi pertama kali punya integration, anda pergi ke dia. So, anda pergi ke install plugin. Kita dah aktif tau kat sini. Kita nak tengok senarai plugin kita gunakan. Okay, so kita cari DelyvaX kat sini. Okay, so kita sekarang dah tengok sini deactivate dan setting. So, apa anda perlu buat bila anda dah install DelyvaNow punya platform ataupun DelyvaX punya platform dalam Woocommerce anda dah install, anda pergi ke bahagian setting. Okay, kat bahagian setting ni anda akan nampak shipping rate, anda klik tick benda ni semua, all this order status semua, company ID, company code semua ni at first akan kosong. Okay, jadi apa yang anda perlu buat adalah inilah fungsi untuk account DelyvaNow. So, apa yang anda perlu buat adalah anda pergi ke account DelyvaNow, anda pergi ke bahagian setting dan pergi ke bahagian API integration. Okey, kat sini anda nampak API integration ya. Okey, kat sini anda ambil company code ni, company ID, user ID dan juga customer ID untuk anda masukkan ke dalam fields yang diberikan ini, company ID. Okey, ini company ID, company code. Okay, semua ni saya key in, saya copy dah masuk dalam ni. Okey, bagi API token ini pula. Okey, kalau anda perasan API token ni tak ada pun dalam ni. So, kat mana kita nak cari API token tu? Okey, kat sini anda perlu add new key. Okey, add new key. Anda letak je apa-apa nama. Contoh test. Okey, and then anda create and view. Okey, so ini adalah API key created yang telah diberikan oleh DelyvaNow punya platform lah. So, anda copy dan anda masukkan ke dalam anda masukkan ke dalam Woocommerce punya platform API token. Anda masukkan semua dan anda save change sahaja. Okey, so dan anda jangan lupa untuk aktifkan anda punya integrasi bersama DelyvaNow. So, siap. Itu saja, sesimpel itu. Once dia dah activate, anda boleh gunakan dekat customer boleh pilih lah sama ada mereka nak gunakan kurir-kurir yang ada di dalam Delyva. Okey, so sekarang ni kita pergi kepada kedai Mak Dispatch. Inilah platform kedai Mak Dispatch ya. Saya cuba beli barang ya. Okay, so add to basket, check out. Okay, so kita letak nama semua. So, kita letak je apa-apa alamat. Okay, so anda boleh tengok kat sini ada pelbagai kurier yang telah disenaraikan untuk anda memilih ya. So, anda boleh bebas untuk memilih sama ada customer anda mahu menggunakan same day delivery ataupun instant delivery ataupun next day delivery, pos laju, CJ dan sebagainya. So, customer hanya perlu pilih. Okay.
Alright, and then place order. Itu saja. Okay, saya harap jika anda perlukan lebih info, saya akan sertakan di bawah ini link untuk manual untuk integrasi ataupun integration dengan Woocommerce platform menggunakan DelyvaNow. Okay, thank you. Selamat mencuba.